total station, di mana alat ini adalah alat yang sering digunakan untuk tujuan penentu dudukan, dan komponen utama ialah bearing dan jarak. Macam saya cakap sebelum tadi, kita akan menyentuh tak elemen-elemen penting mengenai satu peralatan ukur tersebut, dan elemen penting yang diberikan oleh total station ialah bearing dan jarak. Untuk pengetahuan penonton-penonton semua, di mana total station ni adalah dua gabungan dua komponen penting dahulunya kita gunakan, iaitu theodolite dan juga EDM. EDM ni nama panjang dia ialah Electronic Distance Measurement. So pada suatu ketika dulu, sebelum total station ini dicipta, theodolite dan EDM akan digabungkan untuk mendapatkan bearing dan juga jarak. Di mana theodolite tu kita dapatkan bearing dan juga sudut, manakala EDM tadi tu digunakan untuk mendapatkan jarak. Dan kemudian total station ini menggunakan sistem sudut dan bearing, degree, minit dan second. Dia tak ada keluar sistem degree, point, something tidak. Dia gunakan degree, berapa degree, dan minit maksimum sampai 60 minit, dan second pun maksimum sampai 60 second. Kemudian total station ini berkeupayaan untuk memberikan ketepatan yang jitu sehingga 1 saat ukuran pugak dan mendata. Yang ni kita boleh set. Total station ni ada keupayaan untuk kita set berapa banyak kita punya accuracy dan juga precision yang kita perlukan. Tetapi macam saya nyatakan, dia mampu memberi ketepatan sehingga 1 saat. Dan kemudian ketepatan jarak pula ialah dengan ketepatan 0.001 meter, iaitu 1 mm sana je. Tapi 1 mm punya ketepatan ni depends pada pencerap dan juga orang yang mendiri siap alat-alat tersebut. Sebab kita boleh mendapat ketepatan 0.001 ini dengan mengelakkan beberapa error daripada pencerap, iaitu kita sendiri ataupun orang yang membantu kita untuk mencerap. Baru kita dapat 0.001. Dan total station ini berupaya untuk memancarkan signal dalam bentuk gelombang elektromagnet. Signal yang dipancarkan menuju ke reflektor dan memantul balik gelombang tersebut kepada alat. Ini adalah contoh kerja dia. Saya tak dapat nak nyatakan video untuk menunjukkan cara kerja. Tapi basically cara kerja ni adalah begini. Di belah kiri kita ada seorang surveyor dan juga total station, dan di belah kanan ada reflektor prism dan juga tripod. So apa yang berlaku di sini ialah total station akan memancarkan gelombang elektromagnet kepada reflektor, dan reflektor itu akan memantulkan semula gelombang tersebut pada receiver di total station, dan di situ total station akan mendapat bearing dan jarak yang diberikan ataupun yang ada pada kawasan tersebut. Alat ini juga mampu untuk merekod data dalam memori alat itu sendiri. Alat ini mempunyai internal storage, tapi internal storage dia tidaklah seperti kita punya handphone besar-besar dalam 500GB, 512GB, tak adalah. Tapi mampulah untuk menyimpan store data-data lapangan di dalam total station ini, dan bila kita berada di site, kita boleh rekod data tersebut dan kita boleh bawa balik ke office untuk import dan buat kerja dia, dan teruskan dengan aktiviti pemprosesan data. Berikut adalah beberapa alat-alat yang terdapat di dalam pasaran, di mana alat yang pertama adalah Topcon, Nikon, Leica, South, Geomax, Spectra dan Trimble. Kebanyakannya alat total station ini adalah alat-alat yang kalis air seperti yang ternampak pada gambar di total station Nikon tu. Dia merupakan alat yang kalis air. Kesemuanya merupakan alat yang kalis air, dan ia kalau mengikut spek yang diberikan oleh vendor-vendor, total station ini mampu ditenggelamkan sehingga 1 meter. Selebihnya saya tak pasti, tapi sebagai langkah berjaga-jaga, elakkanlah ia daripada tenggelam. Maybe kita boleh melakukan kerja pada waktu hujan,
tetapi adalah disarankan untuk dielakkan untuk melakukan kerja-kerja ketika hujan, supaya kita dapat menjaga alat kita dengan lebih elok. Walaupun apa yang diberikan oleh vendor, spek-spek yang begitu high class dan menyatakan dia boleh kelas air, kita sebagai surveyor, jagalah alat anda kerana alat ini mempunyai value yang sangat mahal.